Bismillahirrahmanirrahim Provinsi Majlis Yang saya amat hormati, Tuan Dr. Mahathir Muhammad, Idola saya dan seterusnya Yang saya amat memuati Malam tadi saya telah didatangi Oleh dua orang yang saya tidak kenal Melalui telefon Meminta saya Jangan terlibat <Sinter> <Suluk> ha, Saya berkata macam ni Saya kata senang saja Saya ni orang Melayu apa yang kita nak bincangkan ni lah berkenaan dengan masalah bangsa saya kalau orang Cina boleh mempertahankan diri mereka walaupun perkara-perkara ini -perkara mereka pertahankan itu bercanggah dengan perlembagaan bercanggah dengan raja-raja Melayu bercanggah dengan undang-undang mereka tetap mempertahankan mengapa tidak kita apa yang kita kata apa yang kita pertahankan selama ini tidak pernah bercanggah dengan perlembagaan tetapi kita pula disalahkan mereka meminta supaya Jangan terlibat dengan kegiatan Dr. Mahathir Terutama dari segi masalah yang diceritakan oleh Sahabat saya tadi Yang perjanjian Trump-Anwar Haqq Dia kata apa yang Dr. Mahathir cakap itu tak betul Saya beritahu mereka, saya ini seorang akademik Saya tak fakta Saya ingin melihat dokumen Mereka bertanya saya Saya cadangkan Tanseri jumpa KSUBT Kerana kebakaran ini ada beberapa orang jenderal ke ketua polis berjumpa mereka berbincang dan mengatakan perjanjian ini memang terbaik untuk Malaysia <laughs> saya kata kalau terbaik mengapa di US dan di UK mereka menertawakan kita tapi itu tidak terbaik tuan, tuan inilah masalah bangsa kita bangsa kita ini tidak bersatu kita ingin mempertahankan bukan untuk diri kita kita ingin mempertahankan untuk anak cucu-cucu kita kita akan pergi saya cukup bimbang maka terima kasih itu saya diberi peluang untuk menghadap beri-beri yang maha mulia semua raja-raja Melayu termasuk Tongkok Agung dan saya menyampaikan apa yang saya ingin perkatakan pada tuan-tuan pada pagi ini benda yang lebih kurang sama betapa masalah ini cukup besar. yang akan bukan saja mengikis kekuatan bangsa tetapi juga akan menghancurkan <gifat> akan menghancurkan nasib anak cucu-cucu kita seperti so, kata Tun dalam masa beberapa tahun akan datang mungkin kita tidak lagi menguasai negara ini seperti so, kata Tun pada satu ketika nanti orang Melayu tidak ada punya apa-apa dan saya sebagai seorang akademik saya confirmkan betul dengan fakta-fakta yang saya akan bagi ini sekejap lagi kalau saya diberi peluang untuk bercakap sedikit panjang adalah betul. Kalau ia boleh berlaku kepada negara lain, khasnya di apakah tidak mungkin ia berlaku kepada kita? Sama. Ya, orang di Palestin menerima orang Yahudi dengan senang hati. Daripada merempat menjadi kaya, mereka membeli tanah. hari sekarang, mereka membunuh orang Islam. Boleh berlaku dengan kita, tidak ada masalah. Ia ini boleh berlaku. Terutama apabila kita mengkaji matlamat, falsafah, perjuangan, parti yang kita sebut beberapa kali yang bertanggungjawab akan menghapuskan Islam dan bangsa Melayu di bumi tercinta ini tuan-tuan saya masih ingat beberapa tahun lepas saya dijemput oleh RTM live dari saya begitu marah mempertahankan waktu saya selepas itu saya sampai ke rumah seorang berbangsa Cina, a gentleman, a very nice gentleman beritahu saya, Dr. Brian macam inilah you jangan bimbang dengan orang Cina lah sebab kita orang Cina dari segi perpaduan kita sudah terbaik kita tetap bersatu ekonomi kita terbaik you tengok bisnes semua siapa punya education kita terbaik eh Ibrahim you bimbang bangsa you sendiri you perjuangkan bangsa you sendiri jangan fikir pasal bangsa lain ini yang kita nak buat tuan-tuan secara peribadi saya merasa cukup risau melihat keadaan kita pada hari ini memang amat amat rumit kita tersepit kita dihentang kiri dan kanan kita diprovok kita dikeji kita tahu yang kita perjuangkan itu betul tetapi kita dikatakan salah dan itulah yang berlaku tentang pada hari ini maka saya mengambil kesempatan di dalam muka dewan saya ini bukan saja di hadapan saya yang ada di dalam dewan ini tetapi seluruh rakyat Malaysia Asyik orang Melayu Tidak kira apa bagi Kita kena bersatu Saya rasa Allah memberi peluang yang terakhir Kali ini Kalau PRU akan datang Kalau kita tidak bersatu Agar politik khasnya Untuk saya bagi tahu orang-orang politik NGO-NGO di peringkat kami Rakyat Malkin di bawah ini Kami memang ingin bersatu Tetapi Malangnya Di kalangan tuan-tuan pemimpin politik Tuan-tuan tidak mau bersatu betul tuan-tuan tidak -tuan fikirkan kepentingan diri sendiri betul tuan-tuan tidak fikir kerana keapaan tuan-tuan itu kami yang akan menderita dan kami cucu kami akan menderita saya merayu ini kali terakhir peluang terakhir saya merayu sungguh-sungguh saya -sungguh. hendak semua orang, orang politik, NGO, civil society masyarakat Melayu khususnya masyarakat Islam marilah kita bekerjasama untuk kita pastikan kita mengambil kembali kuasa negara kita ini kerana pada hari ini tuan-tuan seperti dikatakan oleh Tun masalah interpretation yang interpretation masyarakat majmuk plural society masyarakat berbilang kaum betul berbilang kaum demokrasi yes tetapi dari segi konsep negara bangsa berbilang kaum itu kita ini Malaysia tetap tuan tanahnya adalah Melayu kita trust Dan tuan tanah itu Adalah dipayungi oleh raja-raja Melayu Itu trustnya Dan kita tidak pernah berlaku Tidak adil kepada kaum lain Kalau kita menjalani Kita tidak menjadi sebagai satu Kaum yang miskin di negara kita Bahkan mereka lebih kaya dan hebat daripada kita Kita tidak menjalani kalau kita lihat kita semua ekonomi ke education yang sebenarnya kita jauh ke belakang. Walaupun mereka mengutuk kita dengan berbagai-bagai tomat. Tuan-tuan, saya dipertanggungjawabkan untuk mengukuhkan kedudukan institusi raja-raja. Itu tanggungjawab saya. Dan saya rasa memang kena kita buat walaupun mungkin ada yang tidak setuju. Pada raja-raja Melayu dengan orang Melayu mempunyai hubungan sebiotik ya, interdependensi Raja Melayu memerlukan kita, kita memerlukan mereka. Maka, maka dengan itu, saya harap kita mempunyai satu perasaan mengasihi Raja-Raja Melayu. Jangan benci mereka. Tuan-tuan, di dalam taklimat saya kepada Raja-Raja Melayu. Bukan dua bulan yang lepas. Terima kasih, Tuan. Saya mengatakan, ampun tuan, -tuan Orang Melayu tidak benci tuan, -tuan. Orang Melayu sayang tuan, tuan Tetapi apa yang jadi, kita orang Melayu sekarang ini, kita tak tahu mana nak pergi ke kiri ke kanan kita dihentam kita tak tuju kepada siapa nak harapkan dalam dengan orang politik kita pun tak tahu mereka buat ke tidak buat kita hanya ada tuanku sebagai payung tuanku sebagai payung kepada orang Melayu khasnya kita memerlukan bantuan kepada tuanku terutama dalam banyak masalah-masalah yang berkaitan dengan perlembagaan dan hak orang, -orang Melayu 153 saya begitu jelas dan bagaimana kalau saya beritahu tuanku saya menerangkan beberapa senario itu yang saya nak tegaskan pada hari ini di mana dalam dalam kita kita akan masukkan itu kita ingin mengukuhkan kedudukan institusi raja-raja Melayu -Raja kita ingin melihat bahawa institusi ini mempunyai satu struktur yang lebih betul dan lebih solid kita ingin melihat institusi ini mempunyai sekretariat tertentu dan dalam petas kerja saya ada saya bentangkan saya ingatkan tuan-tuan di petas kerja saya tapi tidak ada tapi ada saya bentangkan boleh kita perhalusi tetapi sebelum kita buat demikian, ya saya di dalam kalimat saya kepada tuanku-tuanku, kalau sekiranya kita tidak sedar, kita apa dalam mereka. Bukan sudah saja orang lain yang akan habis, tuanku pun habis. Tuan. 6 senyum yang saya bagi. Yang pertama tuanku, bersepadanan semula. Walaupun tuan-tuan semua dah tahu, saya akan cakap secara berikut Ya, kalau nak lebih jelas, baca. Kepada saya. Itu saya jelaskan. Tolong pers pada semula ini kemungkinan besar akan dilakukan kemungkinan besar sabuk PRU akan datang. Tolong kalau ini berlaku that's the end of us. Kerana pers pada semula ini disebabkan dominan parti DAP di negara kita parti-parti Melayu lain hanya jadi patut boneka orang Melayu lain boneka kepada DAP tidak boleh berapa mereka akan meluluskan dua parti majoriti apabila ini berlaku saya boleh garanti bakal saya buat research saya tuliskan dalam buku saya finding saya itu pada 2010 tadi bukan baru akan berlaku kepada kursi-kursi parlimen di Malaysia ini apatah lagi pada hari ini kita bercakap Sabah pun meminta 35% persen, Sarawak pun 30% persen. bayangkan sudah pasti parti yang dominan pada hari ini akan menurut sahaja ya yeah. parti-parti bonika akan menurut kehendak parti yang dominan maka kalau itu berlaku, kerusi kita akan terus tumbang, tuan-tuan dan persepadanan semula ini aku boleh berlaku sudah pasti, mereka di dalam perlembagaan ini sama rata, sama rasa ya, sama rata negara sekular bahkan kalau tuan-tuan kita bandingkan dengan perlembagaan UMNO, dalam perlembagaan UMNO dengan jelas mengatakan perkataan raja per perlembagaan dalam perlembagaan DAP tidak ada perkataan pelajar perlembagaan maka dengan itu kalau mereka menang apatah lagi dengan apa tu pilihan raya PBT, ya, PBT sudah pasti mereka akan implementkan mengikut benda mereka sama rata ya Malaysia Malaysia itu sendiri yang pertama sendiri yang kedua yang saya menyatakan tentang apa kira-kira berlaku sudah pasti parlimen akan mengusulkan dan sudah pasti akan diluluskan supaya Singapura akan dibawa balik ke Malaysia ini adalah sumpah Lee Kuan Yew tuan-tuan baca buku Memoir of Lee Kuan Yew ini adalah sumpah beliau beliau akan kembali apabila Singapura masuk tuan-tuan mereka pada masa saya tulis di situ tahun 2010 mereka berjaya 87 kerusi hari ini saya di 93 dan ini saya ceritakan bayangkan walaupun 87 sekalipun Ya dengan persepadan semula tadi mereka telah pun menjadi majori, majoriti, majoriti tambah dengan Singapura. Apabila Singapura masuk tuan-tuan, kita akan jadi republik. Yang tadi sama rata. Ya, Islam bukan agama rasmi, sekular. Singapura masuk kita jadi republik. Tuanku, republik pun tidak ada sultan-sultan lagi -Sultan dah. Dan saya quote apa Wanji cakap. Wanji kata 20, 30, Malaysia akan menjadi republik sultan itu setan kod angkut ya itu white itu prediction daripada pihak mereka ya yeah, pegawai daripada uh, pihak uh, DAP so itu kalau Singapura masuk kita pun bukan saja Melayu habis tuan pun, habis yang ketiga saya sempat dia you know, membincangkan tentang ancaman komunis bandar Dia yeah, kalau kita masih ingat Datuk Semirawis Rao seorang pemimpin berbahasa India dia selaku Presiden Pertubuhan Bindang. Mengatakan bahawa DAP wajib dibubarkan kerana DAP terlibat dalam kegiatan komunis. Ya, bahkan saya masih ingat datuk Sri Ayuhan pernah mengatakan, disebabkan kamu DAP, ya kami dah ambil tindakan ke atas komunis pun, tak boleh. Ya, bahkan di kalangan orang Islam memang banyak yang mengatakan mereka adalah komunis bandar. Dan saya menyatakan kepada tuanku, tuanku kalau ikut fahaman komunis, setiap berlaku di Indonesia 1946, semua kerabat kaum kerabat Raja Tegi Melayu habis hampir semua habis dibunuh rumah dibakar gadis mereka dirogol depan ayah dia kerana aman komunis iaitu kalau berlaku Wak Imel siap saya katakan senario ini dari berbagai cabang mana pun kita study kita kena kalau kita apa dan mereka bukan saja kita kena bangsa bayi kena tuan pun pun kena itu yang berlaku ancaman komunis dan seterusnya tuan-tuan ini yang paling penting Sekis yang agak panjang sempit Terus terus gerakan nah, Terus Ini yang paling ini banyak orang tidak tahu Tuan saya bentangkan Gerakan evangelical Christianism ini Dalam DAP ini Di Dewan Negara Selepas saya keluar dari Dewan Negara eh, eh, Dewan Seorang menteri Masih menteri Panggil saya Ibrahim You berani cakap ni semua ni saya pun tahu, kita tahu Tapi kita tidak akan cakap Tetapi yang anehnya Seorang senator berbangsa India Dia kejar saya, tak I don't believe you I don't believe you, benar ni tak betul Dia kata, wah ini, bukan saya punya cakap lah Ini saya ikut daripada buku orang putih yang tulis Mana buku? Saya pun pulang. Dia tengok tu, ah These people must be crazy <laughs> these people dia tak tahu walaupun dia senator ni AD dia tak tahu saya nak kata orang bukan Melayu orang dia tak tahu kita boleh maafkan dia yang pemimpin Melayu tadi dia tahu sebab tuan-tuan apa yang saya cakap ni semenjak 2010 saya mengelilingi seluruh Malaysia itulah tugas saya tuan-tuan apabila saya lagi dalam MKT salah satu tugas adalah untuk menyampaikan hujah-hujah ini seluruh Malaysia terutama di bahagian-bahagian Amnon tidak kira apa negeri termasuk di Perlis ke tidak masuk tak, masuk di Kedah Johor mereka tahu tetapi gerakan ini tuan-tuan kalau tuan-tuan lihat mereka makin merajalera dan inilah yang paling menakutkan Dia penulis buku ini mengatakan bahawa gerakan ini lebih bahaya daripada gerakan ekstremis Islam faham? lebih bahaya daripada Taliban ke daripada ISIS lebih bahaya Ya badannya. Kalau kita lihat gerakan ini, gini. baru dia ada kes liga. Orang yang mempertahankan Islam itu telah diambil tindakan. Tetapi menteri yang baru bertanggungjawab membuat statement tersebut lepas menjadi hero. Saya rasa ini satu perkara laku kerana dominan parti adalah DAP. Itu saja. Itu sebab tuan-tuan baca, tuan buka. Bukalah the seven mountain mandate dalam gerakan ini the seven mountain mandate sumpahan mereka mereka akan pastikan bahawa jabatan-jabatan kerajaan prime minister ministers dipastikan dipegang oleh kumpulan mereka Christian Zionism ini ultimately saya di statement ada ya saya quote saya quote tapi sekarang banyak ni ini saja dekat 4 pages mereka bersumpah mereka akan menjadikan Malaysia ini sebagai sebuah negara Kristian. Mula-mula dengan strategi mereka akan pastikan PM mereka, semua mereka kementerian cepat tadi di kementerian uh, Christmas pun dia dah mula dah. Tuai -tua masa si Polar itu jadi menteri, uh, sekarang pun masih menteri beliau dia buat program melawat gereja lah. Nampak? Ini memang batalamat dalam dalam kalau tuan-tuan baca dokumen, sebenarnya clear. Buku ini ditulis oleh orang putih, bukan kita tulis. Dan academic writing yang ultimately, mula-mula pegang dia, dia kata, gua bawa dia satu buku, dia katakan Tuhan mereka meminta supaya kita reclaim the politics and the public service of Malaysia quote unquote apa maknanya tuan-tuan, bayangkan reclaim the government bayangkan kalau reclaim the three functions of the government legislative, executive and judicial judicial bayangkan kalau mereka boleh mempengaruhi judiciary dia kes yang berkaitan dengan kita walaupun kita betul kita akan kalah walaupun jas hakim itu orang lain kita akan kalah inilah matlamat mereka kalau ikut gerakan itu tentu baca sekali interest ini. saya boleh menawarkan di bahkan ini telah sepon saya bagi di Kelantan pada saya bagi di Terengganu ya, bahkan dalam segi Kelantan 1200 saya masih ingat semua yang hadir itu meminta saya punya slide maksudnya itu reality semua tahu tetapi mengapa kita tidak melawan? Walhal menteri-menteri ini di depan Tuan Kuah Agong telah bersumpah akan menjalankan tugas mengikut syarat mengikut perlembagaan apa hukumnya orang yang ingin mengembangkan agama Kristian Zainizam Kristian Zainizam tuan ini bukan Kristian biasa kita tidak ada masalah di kampung saya pun ada dua ketiga church tidak ada masalah saya bercakap Kristian Zainizam yang inklinasi memang kepada Yahudi nah, itu masalah maka dari itu saya tidak heran tuan-tuan apabila kita bercakap ismi'at kalau kita tengok gerakan-gerakan ini campur tangan kuasa-kuasa besar bukan satu benda yang baru ini mereka punya pengakuan ya kalau tuan-tuan ingat ada satu yang terbaru, 2011, 2017 ya Malaysia kini telah membuat pengakuan menerima dana dari Open Foundation USF dari Yahudi, Yusro bahkan Julai 2018 Asap yang dibabas dalam satu forum yang diadakan oleh SIS, Wakil International Public Institute dengan bangga yang menceritakan bahawa mereka menyalur dana NED kepada pembangkang sejak 2002. That's how it started. Apabila mereka menyalurkan bantuan kepada parti pembangkang tersebut yang diketuai oleh sahabat Tan Sri Naiz tadi. Anwar Ibrahim <laughs> disanggurkan tiap-tiap kali, tiap-tiap tahun jutaan ringgit ultimately don't last kali itu dah, eh arti kita menyerahkan jiwa dan raga kepada mereka, itulah ini bukan perkara baru mereka telah pun susun dan tuan-tuan kalau masih ingat, sambil PRU saya, saya kata tuan-tuan, NGO kita tahu semualah ya, yeah. cukup banyak video mengatakan we'll take over Johor ya? Yeah. we'll take over uh, Putrajaya satu video daripada Juru Selim ya? Yeah. Uh, tanya ya, yeah, kepada Malaysia kerana telah berjaya mengambil balik Malaysia ini bukan mainan tetapi saya pelik kenapa kita tak ada tindakan dari dulu sampai sekarang kenapa kita biarkan pada ini bercanggah sama sekali maka dengan sebab itu Tonton di dalam paper saya ini kita telah memohon supaya tuanku raja-raja Melayu diperkukuhkan lebih lagi kita akan perahulusi kita minta sahabat-sahabat saya di background terutama dari segi membuat pindaan akta khas Sultan kerana akta khas Sultan ini tak sekuat sangat untuk mengambil tindakan tertentu itu juga kita mencadangkan akta khas ini yang akan kita perahulusi untuk mengukuhkan kedudukan tuanku raja-raja Melayu dan seterusnya kita tuan-tuan uh, kita mencadangkan beberapa cara untuk mengukuhkan institusi ini ya, termasuklah ini masalah saya telah diberi wadil untuk uh, berhenti jadi saya terpaksa uh, menghabiskan sedikit saja lagi ya. Terus, uh, pemerkasaan majlis raja-raja Melayu pemerintah <tuh> semula organisasi dan aspek kewangan Tuan -tuan, kita tahu raja-raja Melayu pun manusia biasa kita tahu kalau saya pun raja Melaka saya buat benda yang sama <tuh> Ayuh, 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 ayuh. Nasib baik saya dah jadi Sultan Melaka Walaupun saya ada rupa sikit para miswara Dan <laughs> setengah saya ada keturunan para miswara Memang ada, di serius cakap ni Tapi dulu nama para miswara Para miswara, dia awal Sekarang nama saya Ibrahim Abu Syak Abu Sudah habis <laughs> Maksudnya kita kena faham Saya minta orang-orang Melayu Jangan marah kepada raja-raja Melayu Hari ini strategi kita Kita mesti cuba merapatkan macam cadangan dan Sri tadi kita merapatkan apa cara sekalipun kita cuba merapatkan saya percaya mereka human being biasa mereka menyentang dan mereka memerhatikan kalau perkara yang berlaku di Malaysia ini memang betul menjalankan bangsa Melayu takkan dia tidak ada hati bro takkan dia nak biarkan kita sebab mereka merupakan payung dan bercakap pasal payung, saya ingin menegaskan lagi Saya juga mewakili, terima kasih tuan Saya sebagai jawatan ter ter tertinggi uh, Sikit cerita orang Melayu Memang menyokong penuh Sebab tuan-tuan, konsep payung ini Banyak orang tidak faham Saya nak jelaskan, bahkan Profesor Lim Sui Ting Di dalam sajaknya Bersatulah Melayu Lim Sui Ting kata, perpaduan Melayu itu Umpama payung Kalau payung itu uh, Koyak, robek di manakah kami orang India, orang China ingin berteduh? Itu tuan orang China cakap apa? Bukan kita cakap, itu orang China pun terima Dia kata, perpaduan, bapak perpaduan kamu Melayu kena bersatu dulu Kalau kamu tak bersatu, you expect kita ni nak, nak, nak sokong kamu ke? You expect Sabah Sarawak nak sokong kamu? Maka idea Tuan ini 100% perfect, jangan soal Jangan soal Jadi so, tuan-tuan, tanah Melayu saya nak kuatkan lagi saya perhatikan banyak akademisyen bukan Melayu memang waras. Yang tak waras ni. Ko Ke Kim. Ya siapa eh? Uh, uh, tu Bendiak Ko Ke Kim. Tuan Sri. Dia mengatakan ini Melayu. Melayu ni. Ya, Dan kata apa, apa pelangi dijunjung? Ya benar-benar itu Ko Ke Kim. Begitu juga kalau kita tengok uh, Kok Siang. Benda pun sama. Jadi orang akademik macam kami, bahkan semasa saya belajar di OFC pun, orang akademik Chinese from China pun, pemikiran mereka very rational. Bercakap dari segi education. Mesti diletak di bawah satu bumbu. Itu China tapi orang akademik walaupun di OFC, otak dia betul betul. Yang tak betul ni memang tak waras. Maka tuan-tuan dia tak baik lah. Nah, Tazwik, soalan lagi Tazwik tak semua. Dr. Ridwati. Tiga Cina ni dibenci oleh orang Cina dari Dr. Ridwati. Ridwati ni, ni Cina tu cuba dia masuk Melayu je tetapi dia ni lebih Melayu daripada Melayu lebih Islam daripada Islam ni saya panggil dia saya panggil dia situ lepas dia lebih muda daripada saya saya panggil dia situ dari segi perjuangan dia malu dekat dia orang Cina berjaya lebih Melayu eh kita ni apa hal kita ni apa hal jadi tuan-tuan saya saya harapkan sangat dapat. masa pun dah dah habis saya yang sebenarnya diminta juga mencadangkan beberapa resolusi Yang saya pendekkan yang pertama jenis si kuasa, telah saya terangkan tadi, kuasa dan tanggungjawab Majlis Raja Raja Melayu. Ya? Seperti mana wasiat keempat Majlis Raja Raja Melayu bertanggungjawab memerintah negara dengan tanggungjawab itu juga seperti mana pasal 1, pekan 153 adalah menjadi tanggungjawab dunia maha memelihara hak dan kepentingan bangsa Melayu. Bukan itu saja supaya mengusulkan di sisi ini diperkukuhkan termasuk aspek kewangan serta perlindungan. Untuk itu akta-akta akta yang disuruhkan hendaklah segera dibuat. Yang keduanya Melayu mesti celik perlembagaan orang lain mesti macam tadi Raius kata mesti tahu, supaya kita dapat berhujah dari segi fakta akademik, apa yang kerajaan buat itu tak betul, jangan kita main langgok saja akhirnya kita tergadai, ya kita hancur ya? dan yang seterusnya agama Islam agama persekutuan itu yang saya pelik, kalau tadi bersepadang uh, semula, kalau mereka memerintah jadi sekular tetapi kalau evangelical pula pandangan mereka negara ini jadi negara Kristian dan nah, ini yang mereka ni strategi dok strategi mereka tak janji mereka boleh pegang itu sebab saya masih ingat Alan, Alan Ang mengatakan bahawa kalau di Singapura dan di China mereka mengambil tindakan keras ke atas gerakan evangelical ini sebab di in Malaysia dia kata kita happy ballaki. sebab apa? sebab pemimpin Melayu semua bercakaran sama sendiri bercakaran bergaduh sama sendiri orang buat kita bergaduh laki bini dalam bilik orang masuk dalam rumah curi anda daya kita apa yang dia lupa <laughs> itu yang cakap tu Cina tu perkara orang lain cakap lah. dia kata dia bakukan kita negara Cina Singapura siapa di Kuan pun marah kena ini ni ni Kuan Yu kata yang kamu pergi sibuk kat Singapura ni buat apa ya yeah, dia kata orang Buddhis ke orang Hindu walaupun you tuduh dia superstitious but they are very strong believers in their religion eh jangan kata itu dia kata tu kalau mereka uh, kalau nak betul you pergi dekat Europe semua chest dah kosong kata dia betulkan kat situ. So masuk dia tapi kita. Saya kecil hati. Betul. Bab yang ini saya dah bercakap sejak 2010. Jadi yes, kalau masih ingat siapa yang terlibat himpun selamatkan akidah. Saya baru satu bulan pencet. <laughs> saya dijemput himpun selamatkan akidah dengan sahabat-sahabat PAS. Saya pegang buku tu ada gambar. Pasal ni akidah. Pasal liberal plural. Perkataan liberal plural banyak orang tidak faham. Liberal plural yang dimaksudkan oleh Zainis Christianism ini adalah liberal plural untuk orang Islam sahaja liberal plural agama untuk orang Islam saja, bukan untuk orang lain. Ini konsep yang saya dapat tidak apa publik kita baca ya buku-buku ini. Oh itu yang agama Islamnya. bahasa kebangsaan adalah bahasa Melayu dan sistem pendidikan utama adalah sistem pendidikan kebangsaan. Tuan-tuan, banyak yang ini banyak isu. Saya bukan nak kata apalah. Sekali saya bagi ceramah untuk ketua besar sekolah bendik di PPJ. So ada seorang pengetua, Chinese gentleman angkat tangan. Dia kata Cik Ibrahim, We Chinese we are very professional. Uh, uh, dia kata apa uh, kata yang digunakan very professional. Maksudnya if your school is good, kalau sekolah kamu bagus, kami ingat. Kalau sekolah kamu cikgu matematik bagus, cikgu sains bagus, ada saya pun pandai cakap putih macam orang putih. Bagus. Saya tak yang kedua, kalau sekolah kamu dari segi infrastruktur, dari segi akademik, dari segi infrastruktur dia, sekolah kamu, sekolah kebangsaan, hopeless. Jamban busuk, jamban tak ada pintu lantai pecah nah, ini pun saya marah, masa saya senator itu, saya hantar surat kepada menteri saya kata kenapa kita buat macam ni kenapa sekolah perabik Cina kamu bagi peruntukan bahawa sekolah Melayu termasuk di Sabah dan Sarawak yang kamu biarkan dalam buku saya tunjuk gambar-gambar yang sekolah tak pada peruntukan itu sepatutnya bagi kepada sekolah satu so, orang Cina kata tadi kalau sekolah kamu terbaik, kami akan pilih tempat kamu tapi sekolah kamu semua tak guna dia kata anak kira dia berdalah tangan pergi hospital sebab masa tu pun tak ready luka tangan, so, saya masih ingat cerita-cerita semasa perbahasan dalam tadi uh, dan uh, yang last sekali kuasa politik negara di tengah orang Melayu di kalangan kita tuan-tuan, saya mengharapkan last sekali, election is coming saya minta di dalam pol di luar pol, orang Melayu pastikan kita turun mengundi lah tolong, saya minta ampun dan maaf tolong, tolong, tolong turun mengundi tu yang pertama yang kedua, mengundi hanya pemimpin Melayu tidak kira apa parti, tetapi dia berjiwa Melayu Islam. Oh! kalau kita tahu, walaupun dia parti yang terbaik, tetapi kita tahu memang kaki sakau, tak guna satu sen personal interest, tidak ada jiwa Melayu jangan undi <laughs> dan last kali berbalik kepada seruan dan nasihat tu saya minta kita jangan fikir siapa nak jadi PM sekarang oh. Sebab kalau ada 10 orang ya, Saya, kita cadangkan si Pola jadi PM Yang 9 tu nak jadi PM juga Ingat tak berangan kena jadi PM yang tepi dulu <tipi> Dia berkurang Dia kata kawan jadi PM aku pun tak ada Aku IQ 100% Dato' Ibrahim Ali buat <tipi> rangan-rangan lagi tu Dato' Ibrahim Dato' Okey, so tuan-tuan Dengan cakap tuan, sama-sama kita pakat Ya, kita bekerjasama di Islamic Relations, pakat sama-sama dibuat satu payung Kita susun gerak kerja Tidak kira pas, tidak kira bersatu Termasuk parti-parti, dia kata parti kecil sekalipun Dia berjasa ke putra ke Masuk semua, tak kira aku parti Tak kira aku parti dan mesti ada wakil-wakil NGO di dalam itu duduk payung menentukan gerak kerja kita susun insyaallah kita susun Datuk Marzuki ada dia memang bawa-bawa susun ini ya dan kemudian kalau dah menang semua menang baru boleh pakat siapa dah jadi PM siapa dah jadi menteri kalau semua kalah siapa dah jadi PM seorang dah jadi PM mampus semua <tap tap tap> okey tuan-tuan terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh